Parents sangat-sangat strict masa tu. Time masa 2013, lepas ayah dah meninggal. Sebab yang strict tu ayah. So, mak very chill person. So, dia kata, ah, pergilah naik gunung. Ah, start 2013, naik gunung. Mula naik macam biasa-biasa, macam nak try je kan. Ini semua teracun dengan kawan lah. Kawan kata, Izzah, jomlah pergi trip. V1. Okay, macam, ya ke possible ke aku nak naik ni? Boleh, kau boleh. So, naik. Banjaran Titibangsa ni dia ada 3 version. Version 1, dia cover 3 gunung. Version 2, dia cover dalam 4 gunung. Dan version ketiga, dia cover 6 gunung. Itu semua kat banjaran yang sama. So, bila naik, kita dah tahu dah kesusahannya gunung Malaysia ni kalau training tak cukup. So after turun D1, terus training kau-kau and then naik gunung yang lain. So dalam tahun tu dah naik dalam 7 gunung. So lepas tu macam fikir, macam possible je kita naik 10 gunung tahun depan. So that's when it started lah. 10 gunung, lepas tu 20 gunung, lepas tu 30 gunung, 40 gunung, 50 je belum lagi. Gunung tak best pun. Pergi buat penat je. Tapi I feel like bila masuk hutan tu, rasa macam I belong there. Walaupun berlecak lah, berpeluh, busuk. Tapi rasa macam kepuasan tu bila berjaya lalu trek tu, bila berjaya naik gunung tu, dia rasa macam addicted dah lepas tu. Okay lah, nak try lagi. Boleh tak lepas ni kita buat macam ni? Kita nak try, nak test kita punya limit. Whether kita boleh tak cross the limit. Masa buat mission-mission tu, saya ada buat macam, okeylah tahun ni nak pergi Jepun, nak try solo backpacking macam mana. So dalam 3 minggu pergi Jepun, dapat cover 10 gunung. Itu adalah first time pergi mendaki di luar negara, sendiri. Bukanlah sendiri semuanya sebab ada trip yang saya selit trip orang, ada trip yang kawan join sekali. Tapi preparation tu memang 80% tu memang sendiri, buat sendiri. And then second, tiba-tiba rasa macam, eh nak try lah naik gunung 100 gunung Malaysia macam mana. So pada tahun 2018, dah complete 100 gunung Malaysia. Tu one of the best thing lah. And then sekarang nak target 200 gunung pula. Kita tengok macam mana, boleh ke tak? Setakat ini dah cover dalam 119 gunung. 6 gunung di Indonesia, 2 gunung di Jepun dan 100 lebih lah di Malaysia. Dalam masa daripada 2013 sampai sekarang. Semua ni start bila saya start masuk universiti. Just do it. Pergi je, sign up dekat organizer, macam bagi nama, okay, I nak naik gunung ni. Okay, and then pergi training, tanya orang macam mana persediaan apa semua, banyakkan membaca. Along the way, you will learn a lot of things. Dari situ kita akan improve.